Ada juga ucapan menyentuh sedikit, perpaduan menjadi teras utama dalam mencapai wawasan 2020. Apabila kita sebut perpaduan tetapi kita harus melihat kembali sejarah negara kita. Kita lihat negara-negara barat yang telah menelan hampir 500 tahun. Kalau kita baca sejarah barat daripada zaman kehamburan, daripada zaman kutak kitik sehingga melahirkan generasi sederhana, mereka telah menelan hampir 500 tahun. Kalau baca negara barat, dia mula daripada kehamburan, the slave days, sehingga mereka melahirkan golongan sederhana dan dia telah selesai dalam masa 500 tahun. Tetapi negara kita yang kita cintai dan sayangi dapat melahirkan generasi sederhana dalam masa kurang daripada 50 tahun sahaja. Dan asas kejayaan kita adalah kita berjaya dalam masa yang begitu singkat. Dan asas kejayaan kita adalah yang pertama, perpaduan dan silaturahim di antara kita, lebih daripada berbagai kaum. Yang kedua adalah kewibawaan pemimpin-pemimpin daripada zaman Tuan Tuan Berhormat sehingga hari ini dibawa kepimpinan yang amat berhormat Dato' Seri Muhammad Najib bin Abdul Razak. Yang ketiga adalah kestabilan politik yang berterusan di bawah kerajaan Barisan Nasional. Yang keempat dan penting adalah sikap toleransi orang-orang Melayu yang telah menerima semua kaum sebagai rakan kongsi di negara ini. Ini telah menjadi tunjang kepada perpaduan kita. Ini menjadi asas kepada kejayaan kita. Maka ini harus menjadi tanggungjawab kita semua untuk memastikan perpaduan dan silaturahim kekal selama.